Yes. KPM! Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam ilmu kepada semua calon SPM yang sedang menonton sukses SPM 2022 sekarang. Anda bertemankan saya Syamira Nazir di mana pada hari ini kita akan sama-sama menimba ilmu selama satu jam dan kita akan belajar satu mata pelajaran elektif iaitu Sains Rumah Tangga untuk murid-murid tingkatan 4 dengan tajuknya Perniagaan dan Keusahawanan. Satu tajuk yang cukup menarik tetapi sebelum itu jom kita berkenalan dengan guru penyampai untuk hari ini. Hey hari ini merupakan penolong kanan kurikulum dari SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur iaitu Cikgu Eliza Ilyas. Assalamualaikum Cikgu Eliza. Assalamualaikum Cikgu Mira. Sihat Cikgu? Eh? Alhamdulillah. Baik, selamat datang ke Dedik TV KPM Cikgu. Se Sebelum kita teruskan kelas kita pada hari ini, tak lupa juga turut serta bersama dengan kami di studio Cikgu Juru Bahasa Isyarat iaitu Cikgu Wan Nur Ali Tengah dari SMK Ibrahim Fikri Kuala Nerus Rengganu. Apa khabar Cikgu? Sihat Cikgu? Baiklah. Okey Cikgu, hari ini kita nak belajar tentang mata pelajaran Sains Rumah Tangga untuk murid-murid tingkatan empat. Hmm. Dan di studio ada juga kawan-kawan baru saya di dalam talian empat orang Cikgu. Eh? Ya. Anak murid Cikgu Wiliza sendiri di dalam talian. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai. Okey, boleh Cikgu perkenalkan mereka Cikgu? Okey, kita perkenalkan dari pada ujung sebelah kanan hmm. sana, yang atas tu, iaitu Puteri Humairah. Hai Putri. Okey, sebelah Putri Humaira di bahagian atas tu ialah Nur Amira Maisara. Hi Amira. Ini. Okey, di bawah sebelah kanan a Shamira ialah Nurul Elisa. Hi. Nurul Elisa. dan yang akhir sekali Nur Syazana. Hai Syazana. Ha -ha. Baiklah, salam perkenalan Mira ucapkan kepada semua kawan-kawan baru Mira. Baik Cikgu, hari ini kita nak belajar tentang perniagaan dan keusahawanan. Satu tajuk yang saya cukup suka kerana saya pun pernah mengambil uh, mata pelajaran ini dulu di sekolah. Jadi boleh Cikgu terangkan apa yang Cikgu nak fokuskan dalam kelas untuk hari ini? Okey, baik Mira. Jadi untuk tajuk kita hari ini memang tak kurang penting dalam dalam subjek sains rumah tangga ialah perniagaan dan keusahawanan. So untuk hari ini apa yang saya akan sampaikan uh, ialah tentang maksud perniagaan dan keusahawanan supaya murid lebih jelas. Maksud ini eh dan kemudian dalam tajuk ini juga kita akan lihat apa ciri-ciri dan peranan usahawan. okay? dalam uh, mereka ingin menjayakan eh mereka punya perniagaan eh seterusnya menjadi seorang usahawan yang berjaya dan ada juga agensi-agensi yang membantu para usahawan ini untuk mereka terus uh, cemerlang dalam bidang mereka dan seterusnya yang tak air sekali uh, saya akan sampaikan tentang elemen-elemen dalam pemasaran uh -huh. eh sebab elemen ini penting bagi uh, menjayakan perniagaan mereka eh ha? jadi uh, kita teruskanlah uh, Mirai ya boleh sedikit cikgu okay, baik so uh, seterusnya eh jadi Uh, untuk mata pelajaran ini tajuk ini eh yang penting murid kena sangat uh, mengenali atau memahami apa maksud eh maksud seorang peniaga dan usahawan. So kalau kita lihat dekat sini peniaga adalah mereka yang hanya melakukan uh, aktiviti uh, menjual dan membeli barang. Eh dan matlamat mereka adalah untuk mendapatkan keuntungan itulah peniaga. Tapi berbeza dengan usahawan. Usahawan ni pula individu yang mana dia beli barang, eh dia beli barang kemudian dia cuba hasilkan satu barang yang baru ataupun dia buat inovasi dan dia pasarkan hasil barangan dia, okey. Dia hasilkan barangan dia tu untuk mendapat lebih keuntungan. Jadi usahawan ini dia lebih kepada dia create satu barang, uh -huh. okay uh -huh. supaya barang dia ni tidak ada di pasaran. Dia menghasilkan produk dia sendiri. Ha, itu perbezaan di antara peniaga dengan usahawan. Okey. jadi peniaga ni apa yang ada dia jual balik. Uh -huh. Tapi kalau usahawan ini dia create satu yang baru. Dia, uh -huh. dia membuat inovasi ataupun dia membuat uh, perubahan. Mencipta yang baru lah. Ya, mencipta uh -huh. yang baru. Ha, itu. Okay. Eh? eh untuk mendapat lebih keuntungan dan saya dah kalau kita lihat sekarang ni eh tambah lepas daripada covid ni ramai usahawan-usahawan baru. Betul? Mereka cuba create benda baru kan? Uh, mereka ambil kesempatan di atas uh, suasana masalah sekarang masalah, masalah sekarang. Hmm. Ha, itu usahawan. Mereka lebih kreatif. Okey. Hmm. Jadi itu ialah personal atau individu uh, yang kita sebut sebagai siapa peniaga, siapa usahawan. Jadi apa, bidang yang menceburi itu pula kita sebut sebagai perniagaan ataupun keusahawanan. Jadi kalau kita tengok dalam bidang perniagaan ini, uh, ialah, maknanya, ya, kita kaitkan dengan individu perniaga tadi. Maknanya aktiviti mm -hmm. yang mereka laksanakan sama ada mereka menjual barang atau perkhidmatan untuk untung saja. Mereka tak fikir yang lain. Mm -hmm. Tapi kalau bidang keusahawanan, beza, eh? mereka mampu untuk berfikir di luar kotak. Ya. Berfikir di kuala kota dan dekat sini lah nanti kalau kita tengok yang sekarang ni viral dari segi makanan ke uh -huh. apa semua adalah keusahawan lah ya, bidang usahawan tu mereka sangat-sangat kreatif mereka cuba memenuhi keperluan dan kehendak masyarakat. Ya. Okay jadi ini adalah uh, tajuk yang mesti murid kenali dahulu tajuk ini maksud dan istilah supaya mereka akan nampak nanti. Eh tajuk-tajuk kita yang seterusnya. Baik. Okay. Jadi daripada tajuk ni mm -mm. eh saya nak tengok kefahaman murid saya. Ah kita nak tanya kefahaman murid jadi kawan-kawan saya macam mana setakat ni? Jelas ke tak jelas? Kalau jelas bagi thumbs up. Ah jelas. Ah, Okey mereka jelas segitu jadi kita uji mereka. Okey. So kalau kita soalannya eh individu X dan individu Y. Hmm. -mm. Jadi kalau kita tengok cirinya X menyedia dan menjual kek serta peralatan memasak kek. X juga menghasilkan pelbagai tepung kek segera yang dijual secara runcit dan borong. Manakala individu Y, dia membeli dari pemborong dan dia jual saja. Dan juga dia menjalankan perniagaan ini di premis yang disewa lebih kurang lah, lebih kurang 10 tahun ataupun mungkin tak ada tempat sewa. Dia menjual di tempat biasa saja. Eh, kalau nak soalan ini lah. So, daripada soalan ini, nyatakan individu X siapa nak cuba Okey silakan Lisa Okey Elisa Jadi individu X ialah usahawan Usahawan. Kenapa Elisa cakap usahawan? Dekat mana Elisa nampak pernyataan usahawan itu? Dia menyedia dan menjual kek semula dan serta peralatan masakan kek dan dia menghasilkan pelbagai tepung. Ah ha, betul maksudnya dia cuba Uh, membuat inovasi terhadap Betul. kek okay, itu. Mm, -mm. Okey, bagaimana dengan individu Y pula? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Individu Y? Ah, ha, kita pilihlah cikgu Amira. Silakan Amira. Okey, ha, okay. memang dia dah jawab cikgu dekat tangan. Silakan Amira. individu Y ialah <laughs> peniaga. Hmm. Okey, peniaga eh sebab okey dia hanya membeli dan menjual saja dia tak buat inovasi Betul. dia cuma fikirkan untung saja. bila dia beli daripada pemborong lepas tu dia nak jual berapa untung yang dia akan dapat mm ha -hmm. jadi inilah dia eh jadi murid kena tahu pernyataan ini untuk individu yang mana. Baiklah. Alright. Uh, Okey. Okay. Baik, setakat ni Cikgu Eliza dah terangkan tentang masuk perniaga, usahawan, perniagaan dan juga keusahawanan. Kita akan berhenti berat seketika. kita akan sambung lagi sesi kelas kita selepas ini. Jangan ke mana-mana hanya di Sukses SPM 2022. DD TV KPM Didik TV KPM Baik, hari ini dalam sukses SPM 2022, kita belajar tentang sains rumah tangga untuk murid-murid tingkatan 4 dengan tajuknya Perniagaan dan Keusahawanan. Baik, Cikgu, di segmen ini apa yang Cikgu nak kongsikan kepada mereka di rumah? Okey, untuk segmen ini pula, kita hmm. akan tengok eh, tentang ciri-ciri dan peranan usahawan. Eh, jadi, kita teruskan ya. Boleh, Cikgu. Okey. So untuk ini pula untuk menjadikan seseorang itu seorang usahawan eh mereka perlu ada beberapa ciri iaitu mereka kena peka dan bijak eh mengambil peluang yang ada macam tadi saya cakap tadi, eh Jatuh, kalau suasana Covid ni apa yang mereka kena ambil peluang untuk uh, menjana pendapatan ke okay, perkara dengan keadaanlah. Mm -mm. And then seorang usahawan itu dia, dia perlu bermaklumat. Mana info-info yang dia perolehi sama ada dari melalui pembacaan, melalui media-media sosial yang ada, eh dia perlu ada maklumat lah sebelum dia membuat sesuatu produk dia tu. Eh selanjutnya yang penting ini kreatif dan inovatif. Ah barulah dia lain daripada produk yang ada di pasaran. Eh yang itu yang saya nampak yang itu yang orang mencari. Dan seterusnya adalah proaktif. Dia kena sangat proaktif. Kalau dia nak produk dia tu lebih ke depan. Kadang-kadang mm -mm. orang dah jual dia baru nak buat ha, itu tak proaktif lah. Satu lagi ciri yang perlu ada ialah optimistik, bijak mengambil peluang. Maknanya dia sentiasa positif, dia sentiasa berpandangan jauh, berpandangan apa ni dia mengambil segala iktibar dan apa yang berlaku di sekeliling eh so itu adalah ciri-ciri seorang usahawan dan peranan dia pula eh peranan dia dalam bidang ini okey dia perlu mewujudkan peluang perniagaan dan pekerjaan lah sebab peranan dia tu untuk membantu masyarakat sekeliling selain daripada bukan untuk diri dia eh baik untuk diri dia untuk dia juga perlu ada peranan lain lah eh bagi mewujudkan peluang pekerjaan pada masyarakat sekeliling and then dia memenuhi kehendak dan keperluan komuniti barulah produk dia tu akan dapat dijual di pasaran dengan baik and seterusnya dia dah perlu membuat kajian dan dia perlu menguji penemuan dan pencipta baru bila ada satu produk yang nak dibuat tu dia perlu buat research dulu dia perlu buat research bukan membuat saja nanti produk dia tu takut ada kesan sampingan yang tidak baik So peranan dia, eh? dia bukan main suka-suka je nak buat. Eh? Dia kena jalankan CSR dia lah. Seterusnya, dia kena fikirkan bahawa apa yang dihasilkan juga dapat membantu pembangunan ekonomi. Eh? Jual beli kan dapat membangunkan uh, aliran keuangan negara. Eh? Betul. Dan seterusnya, dengan adanya uh, usaha ini, dia dapat meningkatkan taraf hidup bukan diri dia saja tapi masyarakat di sekeliling. Ha, itu peranan dia yang pentinglah eh sebagai seorang usahawan maknanya bukan sahaja untuk diri dia tetapi juga untuk orang lain masyarakat hmm. di sekeliling eh jadi itu dia uh, yang uh, murid kena tahu eh Betul. ciri usahawan dan juga apa peranan dia pada masyarakat so dekat sini eh untuk kita nak lihat kefahaman murid juga sekali lagi saya nak uji mereka dengan soalan okey Rang. jom ni ha, kita tengok eh soalan Okay, maklumat berikut adalah petikan wawancara Encik Yusof yang menjalankan perniagaan pengangkutan bas. Okay, so, itu, uh, dalam kotak putih itu adalah maklumat tentang Encik Yusof. Ketika bersekolah, saya sering berulang-alik dari Kuala Tengganu ke Kuala Lumpur menggunakan bas. Daripada pengalaman itu, saya tahu apa yang pelanggan mahu dan saya cuba penuhi. Maklumat yang kedua, segala opera, operasi dipantau secara langsung dengan kamera litar tertutup dan tempahan tiket boleh dibuat secara dalam talian. Maklumat ketiga eh tentang wawancara Cik Usuf ni lah eh. Saya belajar dengan orang yang pernah gagal, kerana kegagalan itu adalah iktibar. Saya perlu yakin dan berani dengan tindakan yang saya ambil. Dan wawancara yang ketiga yang keempat, saya sedang berusaha menceburi bidang penerbangan dan saya yakin akan menyumbang kepada ekonomi negara. So soalannya berdasarkan petikan wawancara terangkan ciri usahawan yang ada pada encik Yusuf 12 markah. So kalau kita tengok soalan ni eh dia minta uh, murid terangkan ciri, ciri usahawan berdasarkan kepada maklumat yang encik Yusuf beri. Okey, boleh saya tahu siapa nak cuba jawab apa ciri yang ada pada Cik Yusuf? Mm -mm. Saya pernah cuba jawab. Saya nak cuba? Okey, ah cuba. Maira. Ah ciri yang ada pada Encik Yusuf ialah sentiasa sentiasa dan bijak mengambil peluang. Yang mana tu? Maklumat yang mana tu? Ah, daripada pengalaman dia berulang-alik dari Kuala Terengganu ke Kuala Lumpur menggunakan bas. Ah okey. Okey, seterusnya uh, uh, apa lagi maklumat yang ada? kreatif dan inovatif. Yang mana tu? Maklumat yang mana? Operasi secara berlangsung dengan secara, secara langsung dengan kamera litar tertutup dan tempat tiket boleh dibuat secara atas talian. Maksudnya dia kreatif untuk fikirkan servis dia lah kan? Ah. Ha, dan, ah ya, yeah. okey. Maknanya dia kreatif maksudnya Maknanya lepas ni dia punya operasinya melalui online saja tak perlu orang nak beratur semua kan jadi mm -hmm. dia kreatif dekat situ Okey, so seterusnya, siapa nak volunteer? Okey, Okey. Syazana. Syazana? Eh, seterusnya nombor tiga. jawapan dia optimistik. kenapa tu? Dekat mana? dekat dekat kegagalan itu adalah iktibar. Saya perlu yakin dan berani dengan tindakan yang saya ambil. Okey, pandai. Ha, Maknanya dia tahu Syazana tahu. Optimistik itu ciri yang maklumat Kegagalan itu adalah iktibar dan dia kena confident yakin hmm. dengan tindakan yang diambil bagus. Okey, seterusnya yang keempat, maklumat yang keempat yang Cik Yusof bagi. Apa dia? Kali bermaklumat. Di mana yang saya dapat bermaklumat tu ada dalam petikan iaitu berusaha mencuburi bidang penerbangan. Hmm. Sebab dia sedang berusaha kan? dia tengah dia tengah usahakan uh, sebelum ni dia adalah dan sekarang ni dia adalah pengusaha uh, bas. Mm -hmm. Sekarang dia nak buka pula bisnes tentang penerbangan. Jadi maknanya dia cuba cari maklumat itu. Okey, okay, bagus. Jadi daripada uh, maklumat yang uh, mereka berempat dapat tadi, yeah. Jadi cara nak jawab pula eh kalau mm -hmm. kita tengok dekat sini inilah cara untuk Uh, murid menjawab soalan itu dengan betul mm -hmm. iaitu murid akan berikan eh uh, ciri usahawan yang tadi saya dah terangkan tadi tentang ciri usahawan mm -hmm. jadi mereka gunakan ciri usahawan itu sentiasa peka eh sentiasa peka dan bijak mengambil peluang dan beri keterangan berdasarkan maklumat tadi mm -hmm. nah ini cara jawapan yang diberikan eh contohlah yang saya beri yang pertama tadi eh uh, so seorang usahawan ini saya buat dalam point form. Tapi nanti bila menjawab periksaan, murid jawablah secara ayat yang cantik dan kemas. Eh? Okay. Jadi ciri seorang usahawan, mereka perlulah peka dan bijak bagi peluang kerana... Eh, jadi kerana ini menerangkan baliklah maklumat yang diperoleh daripada soalan. Okey, begitu juga yang tadi yang kedua, eh, cara kita menjawab, kita berikan sebab soalan nyatakan ciri. So kita nyatakan ciri dan keterangannya eh, kerana dia menggunakan alat bioteknologi untuk operasi perniagaan dan dia juga memastikan perniagaan itu bersaing dengan perniagaan orang lain dengan cara dia kena kreatif lah yang hmm. tadi yang menggunakan secara online dan dipantau secara CCTV. Okay. Uh, seterusnya, okay. optimistik. Ciri usahawan yang seterusnya dalam ta uh, maklumat tadi ialah optimistik. Jadi, Gunakan uh, ciri itu dengan kita menerangkan berdasarkan maklumat tadi, iaitu kegagalan yang diperolehi itu bukan mm -hmm. satu yang negatif tetapi dia ambil itu sebagai positif dan dia berani mengambil tindakan okay. eh, untuk dia meneruskan uh, perniagaannya. Mm -hmm. okay, yang keempat, ada siapa nak cuba? Yang keempat? Saya dah bagi tiga contoh, yang keempat siapa-siapa nak cuba? Jadi sawan yang keempat, silakan. Ah, ha, siapa? Mira rasanya tu. Mira nak cuba? Ha, silakan, Mira. Yang keempat daripada penerang yang tadi ialah bermaklumat. Walaupun uh -huh. ada keterangannya ini ialah setiasa peka setiasa berusaha mencari peluang dan maklumat terkini dalam bidang perniagaan. Kedua, bertindak pantas. Okey. Okay. okay. So, ha, jadi itulah dia eh maknanya daripada maklumat yang kita perolehi tadi, kita cari dahulu eh ini a uh, teknik dialah eh mm -hmm. daripada soalan tadi, kita cari dahulu maklumat okey, maklumat ini kita cari mana ciri. Ya, daripada apa yang kita dah belajar di dalam kelas, bila sampai pada hari peperiksaan ciri-ciri uh, usahawan kita cari daripada penyataan ini mana ciri-ciri Kemudian bila kita dah dapat ciri, kita terus tulis yang seperti mana tadi contoh yang saya dah berikan. Kemudian kita kaitkan, eh. Kita kaitkan, ha ni tadi eh, pernyataan tadi apa cirinya? Pernyataan ciri, eh. Dan barulah kita susun ayat kita untuk kita menulis jawapan. Jawapan. Ya. Okey. Ah seterusnya, agensi yang dapat selain daripada tadi ciri dan sebagainya, agensi ...juga membantu usahawan untuk menjayakan perniagaan mereka. Jadi ini adalah contoh-contoh agensi yang ada uh, bagi membantu uh, usahawan. Uh -huh. eh, contohnya agensi dari segi bentuk dalam bentuk latihan dan pengurusan. Agensi dalam bentuk pembiayaan. Uh -huh. Agensi yang membantu dari segi infrastruktur dan ruang niaga. Ini yang saya senaraikan ini eh, memang telah ada dalam buku teks masing-masing. Eh? Jadi kita kena tahu juga apa agensi-agensinya. Yang terlibat untuk pemasaran agensi yang terlibat dalam penyelidikan dan pembangunan yang tadi ciri-ciri kan, dia kena buat research. Betul. So research barang-barang dia tu dia boleh merujuk kepada agensi-agensi ini. Mm -hmm. Untuk mendapatkan kualiti uh, eh, jaminan kualiti yang lebih baik. Okey. Yang ini semua ada dalam buku teks saya kata empat eh, untuk murid-murid rujuk nama-nama agensi dan peranan agensi. Okey. Mm -hmm. Jadi uh, yang terakhir uh, untuk uh, agensi ni. So, ini adalah soalan untuk menguji kefahaman murid lagi. So, nyatakan tiga agensi kerajaan yang memantu usahawan dalam bidang pemasaran. Siapa boleh? Siapa yang ingin cuba jawab? Okey. Ah, ha, Okey, uh, Elisa. Elisa. Yang pertama ialah Farma, iaitu Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan. Alright, lagi. Siapa lagi yang boleh? Yang kedua. Yang kedua. Silakan Syazana. Okey, nombor dua. Iaitu uh, itu perbadanan pembangunan Perniagaan antarabangsa mitrade mmh uh -huh. okey seterusnya apa agensi lagi yang kita tengok kena tengok eh dalam bidang pemasaran pemasaran maksudnya dia nak uh, promote produk kita uh -huh. ha, selain daripada dua ni apa lagi lagi satu putri silakan ha, -ha mai sara okey mai Sarah. Yang ketiga, padi beras nasional syana berhad berlas. Okey. Dan sebenarnya ada satu lagi eh, agensi yang membantu usahawan eh, dalam bidang pemasaran adalah Badan Kemajuan Kraft Tangan, PKKM. Mm -hmm. Okey. Untuk makluman semua, eh, kalau soalan itu memerlukan tiga jawapan, beri tiga. Mm -hmm. Tak perlulah kita buat tak, lebih. Tapi dekat sini eh, sebagai pembelajaran, saya masukkan juga, eh sebab ini adalah antara agensi yang membantu dalam bidang pemasaran. Hmm. Tapi ingat kalau dekat sini tiga makah dan ruang jawapan tiga, ruang sahaja beri tiga sahaja, tak oh. perlu lebih-lebih. Okay. Baik cikgu. Okay. Ini tiga agensi kerajaan dalam bidang pemasaran. Kita tahu ada agensi dalam ada lima bidang kan dalam buku mm -hmm. Teks Murid iaitu mm -hmm. latihan pengurusan, pembiayaan, yeah. infrastruktur, infrastruktur dan ruang niaga, pemasaran, penyelidikan dan pembangunan ada yeah. lima dan mm -hmm. ini soalan minta bidang pemasaran yeah. maka berilah dalam bidang pemasaran. Ya yeah. okay, cikgu. Kita okay. akan berhenti seketika. Kita akan kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Teruskan setia untuk Nembai Ilmu di Success SPM 2022. Dide TV KPM Dide TV KPM Baiklah, di segmen ini kita akan belajar pula tajuk atau sub tajuknya ialah elemen pemasaran. Sewaktu so, Mira di sekolah dulu, ilmu pemasaran ini antara tajuk yang paling Mira suka cikgu kerana senang untuk ingat. Dia ada 4P. Ha, Kita nak tahu apa itu 4P. Kita tanya cikgu Ijizan. Silakan cikgu. Alright, ok. Eh. Uh, Syamira, so, dalam slot ini, eh, dalam elemen pemasaran, apa yang murid kena ingat, faham hmm. dan boleh huraikan ialah... Pertama sekali dia kena tahu apa itu pemasaran. Eh? Pemasaran atau dalam bahasa Inggeris kita sebut sebagai marketing. Eh? So, jadi pemasaran ialah aktiviti perniagaan yang kita lakukan untuk menyalurkan barangan atau perkhidmatan daripada pengeluar kepada pengguna yang akhir. Pengguna akhir itu kita lah yang membeli barang itu. Eh? Jadi maknanya dekat sini senang cerita rumusan daripada apa yang dinyatakan dalam buku teks ialah apa-apa produk, apa-apa perkhidmatan yang daripada pengeluar, uh -huh. okay, kita nak menyampaikan kepada pengguna, kita perlu ada aktiviti pemasaran. Atau senang cerita ialah pengiklanan, lah, promosi. Untuk menyampaikan kepada pengguna bahawa produk ini atau perkhidmatan ini sedang ada di pasaran. Eh, Jadi, untuk nak... Uh, memberi pengguna menggunakan hasil produk kita mm -hmm. jadi kita perlu ada elemen ini ada empat elemen pemasaran bagi memastikan pengguna atau pelanggan mengetahui produk kita dan elemen pemasaran ini ada empat P yang mana empat P ini adalah dalam bahasa Inggeris mm -hmm. eh, iaitu harga price P. Yang pertama. Kemudian elemen yang kedua ialah produk. Produk uh, dalam bahasa Inggeris pun produk lah. Cuma ejaannya saja yang berbeza. Elemen yang seterusnya adalah tempat atau place. Dan seterusnya elemen yang ke, keempat kita. Eh, tadi yang ketiga. Yang keempat ialah promosi. Ataupun dalam bahasa Inggeris ialah promotion. Mm -hmm. okay? Jadi empat P ini sangat penting. Eh? <tuh> dalam elemen pemasaran bagi memastikan produk itu maklumat itu diperoleh oleh pengguna dengan tepat dan jelas. Alright. Jadi daripada empat elemen ini, ini <coughs> saya nak uji kefahaman murid saya ya, tentang soalan. Ha, supaya mereka nampak mereka boleh kait tak dengan elemen tadi. Okey. Dah bersedia dah eh? Dah tengok eh. Okey, puan Rahilah telah menjalankan perniagaan catering. Dia mendapati tempahan makanan yang diterima semakin berkurang. Jadual menunjukkan menu yang terdapat pada kain rentang perniagaan Puan Rahila. Jadi dekat kain rentang dia tu ada dinyatakan ada pakej A RM25 seorang yang mengandungi menu nasi hujan panas, ayam kurma, dalca. Acar Timun, Air Sirap Bandung. Dan pakej B pula, RM20 seorang. Yang menunya, nasi putih, ayam kari, sayur kobis, ulam timun dan sambal belacan, air kodil. Okey, nampak tak? Eh? Itu soalannya. Uh, so, uh, itu penyataannya. Berdasarkan jadual, terangkan. Nampak, saya halatkan terangkan. Bila terang, maknanya kita kena cari uh, dia punya... 4P tu tadi dan dengan kita kena menerangkan dia dengan lebih jelas eh. Punca tempahan makanan itu berkurangan daripada elemen pemasaran. Okay, boleh siapa-siapa boleh -siapa, uh, Bolita nak jawab? Apa elemen yang tak ada dekat sini atau hmm. yang ada tapi tak cukup? Okey. Hmm, siapa nak cuba? Elemen yang nombor satu, siapa ingin nah, cuba? Okey, kita tengok ada? Tak ada saya nak panggil nama. Ada empat elemen okay, kan ya, cikgu? Okey, Lisa. Ha, nak cuba. Silakan, okay. Lisa. Ha. Jadi, punca yang pertama ialah produk di mana beliau hanya menyediakan dua pakej dan ianya tidak mempunyai banyak pilihan. Okey, produk. Eh, dia ada dua pakej saja. Okey, seterusnya. Ah, okey, Umairah. Silakan. Uh, harga dia mahal. Hmm, ataupun tiada variasi. Ah okey, mahal lepas tu tak ada variasi sebab dia ada pakej A, pakej B kan. Lepas tu hmm. dengan harga dia tu. Okey, lagi. Ah. Okey, nombor 3 pro promosi. Itu dia hanya menggunakan kain rentang saja. Lepas tu promosi dia terhad dan kurang menarik. Ah, sebab dia punya menggunakan kain rentang saja kan. Mm -mm. Okey. Jadi elemen yang keempat tempat dia tidak nyatakan. So itu bukan jawapanlah. Maknanya dalam dalam soalan itu hanya mengandungi tiga sahaja uh, elemen produk. Iaitu elemen dia pun kalau kita lihat banyakkan elemen yang agak negatif kan. Negatif maknanya dari segi harga. Harga mahal RM25 dengan menu yang sangat uh, simple mm -hmm. okay. kemudian dari segi promosi dia hanya promosi melalui kain, kain rentang. rentang dan yang seterusnya dari segi promosi tadi promosi mm -hmm. produk harga. harga kan produk dia dua harga dia pun juga mahal, mahal. ha jadi kalau kita lihat di kat sini uh, murid saya dah faham mereka boleh kaitkan empat elemen tadilah eh dan yang ada hanya tiga saja dalam maklumat ini. Okey. Jadi daripada situ eh maknanya macam tadi a uh, langkah dia eh mula cari dulu dalam soalan itu mana elemen pemasaran. Jadi masing-masing dah dapat. Jadi seterusnya bila mereka dah dapat elemen itu eh elemen-elemen yang dikandaki dalam soalan maka barulah mereka perlu sediakan jawapan. Okey, boleh siapa-siapa dekat sini berikan jawapan. Cara kita nak menjawab pula dalam kertas peperiksaan kita kalau ada. Okey. Ah, macam mana tu? Siapa nak kongsikan? Siapa Cara nak... menulis kan cikgu? Cara menulis. Okey, silakan okay. Mira. Okey, Mira. lima, yang pertama ialah produk. Keterangannya dia ada dua, satu yang pertama hanya dua pakej yang ditawarkan dalam penjagaannya dan yang kedua tidak banyak pilihan. Okey eh. Ha? Jadi maknanya elemen produk okey jadi keterangannya daripada soalan tadi ialah hanya terdapat dua pakej saja yang ditawarkan dalam perniagaan. Jadi tidak mempunyai banyak pilihan. pilihan. Jadi kita boleh sambunglah ayat kita. Maka pelanggan tiada uh, dia lalila tiada pilihan lain untuk mm -mm. memilih produk itu eh jadi ayat tu sebenarnya ayat bergantung kepada lah bagaimana okay. mereka menyusun ayat eh okey yang seterusnya seterusnya yang kedua yang kedua siapa nak cuba harga okey okay. bagus okey teruskan sazana macam mana ayat keterangan dia nombor satu mahal dan kedua pada kedua-dua pakej yang kedua menu terhad dan tiada variasi. Ah okey. Jadi harga eh tadi RM25. Jadi kalau boleh kembangkan lagi ayat eh kembangkan kata harga yang ditawarkan adalah RM25 uh, untuk pakej A dan RM20 untuk pakej B. Mm -hmm. Jadi menyebabkan dan kedua-dua ini adalah mahal dengan menu yang agak terhad serta mm -hmm. tiada variasi eh ayat tu kalau boleh biarlah kita Kembangkan supaya menampakkan tentang kefahaman kita dalam kita menjawab soalan kita. Cikgu Eliza, saya nak tanya, kalau nak tulis jawapan untuk keterangan, memang perlu ada dua poin di situ ke ataupun cukup satu baris ayat saja? Okey, dekat sini sebenarnya kita perlu tengok juga pada ruang. <coughs> Biasanya uh, kalau kita lihat pada setiap soalan, <coughs> di ruang bawah ini <coughs> oh, ada akan ada ada markah. Hmm. Okay, bila ada markah dekat sini, <coughs> dia sebenarnya membantu murid untuk mengetahui bilangan jawapan yang diperlukan. Hmm. Jadi kalau dekat sini, eh, tiga markah bermakna mesti ada tiga elemen. Okay. Kenapa saya kata mesti? Sebab kita tahu kita belajar 4P. Ada 4. Hmm. Ada 4P. Tapi kenapa 9 markah bermakna 4 ni kalau kata... Dua, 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 8 tak cukup. Jadi bermakna dekat sini ada 3 elemen yang tadi murid kita cari dan setiap elemen itu perlu ada dua keterangan. Okey. Ha eh. cara kita nak tahulah bagaimana kita nak mengagihkan markah. Mhm. Okey. Ha jadi pada setiap soalan biasanya akan ada markah. Untuk murid rancang jawapan mereka. Baiklah. Okay. Tadi kita sampai yang ke elemen yang kedua elemen Cikgu. yang kedua kan? Itu harga. Okey, tadi apa tadi Syazana tadi? Harga eh? Hmm. Mm Okey. So, lima yang ketiga yang kita dah bincang tadi? Uh, siapa nak cuba? Siapa ingin cuba? Uh, Elisa. Silakan Bagus. Elisa. Alright, cuba. Uh, ah, punca makan, tempahan makanan itu berkurang ialah dari segi Promosi di mana beliau hanya menggunakan kain rentang untuk mempromosikan perniagaannya oleh itu, penagaannya, promosi penagaannya terhad dan tidak menarik. Hmm. Okey. Jadi maknanya dalam soalan tadi, promosi yang dilaksanakan hanya menggunakan kain rentang. Jadi kalau kain rentang maknanya orang yang lalu saja yang nampak. Masyarakat luar yang tak lalu kawasan tu ataupun di, yang tempat diletakkan kain rentang tak tahu. Okay? Jadi maknanya promosi yang dilaksanakan terhad dan kain rentang. Kita tak tahu macam mana pula situasi kain rentang itu menarik atau tidak kan sebab dia letak kain pakej dan sebagainya. Eh? Uh -huh. Jadi dekat sini um, bila murid memberi jawapan, jawapan itu mesti yang dinampak yang dilihat dalam soalan. Betul. Ha eh. Jadi de de jadi dekat soalan tu dia kata hanya kain rentang. Jadi dari segi logik akal kita, kain rentang maknanya dekat situ jelah dia duduk, dia tak pergi tempat-tempat lain kan. Ha jadi maknanya dia terhad. Eh dan tak menariklah. Tambah dalam keadaan sekarang kalau kita uh, tengok sekarang iklan-iklan uh, banyak dilakukan dalam media sosial. Betul. Uh, dalam Facebook, Instagram, sekarang apa TikTok. Betul. Ah, uh, kan? Jadi sepatutnya uh, Puan tadi tu, soalan tadi, mm -hmm. dia perlu. Puan Rahila, uh, Rahila tadi mm -hmm. dia sepatutnya lebih proaktif. Kan? Ah, itu ciri usahawan pula. Uh, dia lebih proaktif, dia lebih kreatif dan bagaimana Dan lah dengan perkembangan semasa. Yes. Ah, uh, itu sepatutnya uh. mm -hmm. Jadi Uh, ...inilah uh, jawapan yang sepatutnya murid jawab. Berdasarkan kepada apa yang kita dah belajar tadi... ...dan kita kaitkan dengan uh, jawapan berdasarkan pada soalan yang diminta. Alright? Okey. Okay. Itu dia penerangan daripada Cikgu Eliza tentang elemen pemasaran 4P. Kalau Cikgu uh -huh. boleh terangkan secara ringkas sedikit dalam segaman ini... ...apa yang Cikgu dah sentuh kepada uh, tentang elemen pemasaran ini, Cikgu? Okey. So dalam elemen pemasaran tadi seperti mana mm -hmm. saya nyatakan tadi eh 4P produk produk yang hendak dipasarkan kalau boleh uh, maklumat yang diberikan itu uh, yang memenuhi kehendak mm -hmm. memenuhi kehendak pengguna keperluan pengguna produk tu kena ceritalah apa kebaikan dia untuk apa dan sebagainya produk kemudian dari segi pemasaran ada uh, ya yeah, promotion mm -hmm. promotion ni a uh, promotion ni lah satu elemen pemasaran yang sangat-sangat uh, penting, penting. Kan? Mm -mm. sebab dia akan membeli jiwa pengguna. Betul. Ha. Jadi cara pengiklanan tu kena pandailah. Hmm. -mm. Cara dan uh, saluran itu kena banyak. Mm -mm. Ha, di televisyen, di radio dan tadilah saya kata tadi eh. Itu dari segi promosi. Mm -mm. Kemudian tempat Uh, mungkin ada usahawan kita yang tak nak pakai media sosial. Jadi tempat yang dijual tu, produk yang tak dijual tu mestilah di tak kawasan uh, orang ramai, crowd. Hmm. Yang ada crowd. Contoh di kalau katalah uh, dekat shopping mall. Jadi kedudukan dia tu mesti di tingkat bawah. Maknanya bila orang masuk nampak. Betul? Kalau di tingkat atas biasanya orang jarang naik especially bagi warga-warga emas, -warga orang tua hmm. dan nak kan, naik atas kan. Jadi Betul. maknanya kalau boleh Tempat produk yang nak dijual tu pun tempat yang orang ada. Nah mm -hmm. tempat dan satu lagi ialah dari segi harga. Biasanya akan bersaing lah bila kita buat satu produk nanti akan ada pesaing-pesaing kita mm -hmm. dan jadi harga itu biarlah bersesuaian Betul. dengan pengguna. Tengok dah apa kualiti bahan yang digunakan dan harga yang nak diletakkan eh. Lah. Jadi empat ni sangat penting bagi seorang usahawan mengambil kira. Betul. Ha. Okey, baik. Itu dia tentang elemen pemasaran ada 4P. Diharapkan murid-murid jelas. Takat ni kawan-kawan saya macam mana? Diam je, diam tanda faham ke? Ah, ha, faham ke? Ah, ha, bagus. Kalau faham kita akan berhenti beraksi ketika kerana selepas ini mereka yang berada di rumah, Cikgu Eliza akan bagi soalan pengukuhan pula untuk memantapkan lagi pemahaman anda. Jangan ke mana-mana, hanya di Success SPM 2022 di TV KPM. Bide TV KPM Bide TV KPM Baiklah, kita sudah mengetahui tentang apa yang dimasukkan bagi peniaga, usahawan, perniagaan, keusahawanan, elemen pemasaran dan sekarang ini tibalah masanya untuk menguji kefahaman murid-murid dalam talian dan juga di rumah. Okey, setakat ini kawan-kawan saya, saya nak dengar suara. Kalau faham, boleh sebut saya faham. Okey, satu, dua, tiga, faham? Tidak Tidak apa? Ah, terbaik macam ni lah murid-murid SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur semuanya hebat-hebat. Baik cikgu di zaman ini untuk latihan pengukuhannya. Apa soalan yang cikgu nak berikan? Okey. Jadi uh, untuk pengukuhan ni eh, biasanya dalam soalan peperiksaan uh, murid tak tahu. Mm -hmm. Okey tak tahu apa soalan yang keluar, apa soalan yang nak ditanya. Jadi di kat sini eh, saya keluarkan satu soalan untuk menguji kefahaman mereka eh daripada tajuk yang kita dah belajar eh dalam tajuk perniagaan dan keusahawanan. So, ini adalah antara tajuknya eh soalannya. Mm hmm. Okey. Saya tak baca, saya nak uh, murid baca. Boleh okay. eh? Siapa kita nak minta baca cikgu? Boleh siapa-siapa baca kat sini. Uh, yang nak volunteer ketua kelas kita Puteri Humaira silakan. <laughs> silakan Umaira. Ya. Uh, Maklumat berikut adalah tentang perniagaan Puan Salma. Beliau mendapati perniagaan tidak berkembang walaupun telah menjalankan perniagaan selama setahun. Beliau menjual kek coklat, bahan mentah dibeli secara runcit, lokasi kedai di tingkat dua, pelanggan terdiri daripada penduduk setempat dan tiada papan tanda perniagaan. Terangkan punca yang menyebabkan perniagaan Puan Salma tidak berkembang. Okey. Okey. Kalau kita lihat dekat sini 8 markah betul hmm. okey daripada sini macam tadi yang saya ter dah terangkan kepada anda semua so daripada sini yang pertama sekali soalan ini berkaitan dengan soal uh, tajuk apa ha huh. ah. tajuk apa ini? ciri-ciri usahawan peranan usahawan ataupun elemen pemasaran elemen pemasaran ah. ya pandai syazana power okey -hmm. kalau kita nampak dekat sini lapan markah. Daripada penyataan yang telah diberikan, maklumat yang telah diberikan. Ada berapa ada berapa elemen pemasaran? Ada berapa? Ha. Siapa Empat. nak kongsi? Empat. Empat. Alright. Okey. Empat uh, nanti kita tengok eh betul ke tak. Ya. Ha, ini kata latihan pengukuhan Kita nak menguji uh, kefahaman murid. Okey, uh, Elisa. Boleh nyatakan ya. satu daripada elemen pemasaran? Uh, elemen yang, yang pertama ialah produk. Okey, kenapa dengan produk? Produk, uh, produk dia tiada variasi dan menu dia terhad. Tiada variasi dan terhad. Sebab apa? Sebab beliau hanya menjual kek coklat saja. Yes, bagus. Faham dekat situ. Okey, seterusnya. Siapa nak cuba? Uh, Putri? Masalah yang kedua ialah harga. Harga. Okey, kenapa dengan harga? Sebab kos bahan mahal kerana dibeli secara runcit. Ya, kita dah belajar. Kalau kita beli secara runcit, harga lebih mahal berbanding kalau kita beli harga borong. secara borong. Okey, bagus. Lagi? Siapa nak cuba? Pergi. Okey. Tempat. Okey, Syazana silakan. Syazana. Tempat. Tempat. Kenapa dengan tempat? Tempat dia tidak tiada strategi, tidak strategik. Kenapa tak strategik? Sebab lokasi dia, kedai dia dekat tingkat dua. Hmm, hmm. Okey, tingkat dua. Jadi orang jarang nak nak pergi naik Betul. kan? Ha. Okey. Lagi? Ada lagi tak elemen pemasaran yang dekat sini? Silakan. Siapa nak cuba? Elemen pemasaran yang keempat ialah promosi. Promosi. Ah, kenapa dengan promosi, Maisarah? Uh, tidak membuat secara meluas atau tiada papan tanda perniagaan untuk pelanggan tahu kewujudan perniagaannya. Ha, sebab dekat maklumat tu dia tulis tiada papan tanda perniagaan. Jadi orang tak tahu dia bisnes apa eh. Kan? Mm -hmm. ha, okay. Jadi ha, dekat sini tanya pada semua eh. Maknanya oh, fahamlah apa yang saya dah terangkan tadi. Okay. Jadi itulah caranya eh. Maknanya murid keluarkan dahulu maklumat-maklumat uh, berdasarkan kepada apa yang tadi kita dah bincangkan mereka keluarkan dulu kaitkan kemudian barulah mereka menulis di atas kertas jawapan Jangan. eh mm -hmm. jadi kalau kalau kita tulis tadi seperti mana yang telah saya tunjukkan uh, tadi eh iaitu uh, produk ini eh bila kita buat ayat eh produk ini tiada variasi kerana hanya kek coklat sahaja yang dijual di pasaran Ya, ayat yang kedua eh, ya, untuk uh, jawapan yang kedua harga. Okay, harga dia tak tulis harga direct eh, ya, dalam maklumat. Dia cuma tulis bahan mentah dia secara saya runcit. Jadi sekarang dekat situ, ah, ha, di dekat sini dah lahirnya pula unsur-unsur uh, kebat. Yaitu hmm. Iaitu murid perlu berfikir, kenapa ada maklumat bahan mentah dibuat secara runcit. Jadi dia fikir, ah, ha, maknanya kalau beli secara runcit, bahan-bahan hmm. untuk buat kek, dah tentu mahal. Betul? Berbanding dengan kalau kita beli secara borong bahan ni. Tambah pula sebagai seorang peniaga, biasanya bahan-bahan mentah akan dibeli secara borong Betul. sebab mereka nak buat banyak. Betul. Eh. Jadi dekat sini kebab pun adalah dari soalan ni eh. So murid kena berfikir. Jadi jawapannya harga kek akan mahal kerana Betul. kos bahan. Kos bahan yang dibeli adalah secara runcit. Kemudian yang ketiga, susunan ayat tadi. Eh. Tempat. Tempat tidak strategik kerana lokasi kedai itu berada di tingkat dua. Okay. Dan mungkin kita boleh katalah pelanggan mungkin jarang akan akan sampai ke kedai ini. Dan akhir sekali lah promosi. Dia tidak membuat promosi. Papan tanda pun tak ada. Jadi orang bila orang lalu tengok ada kedai kek. Kan? Jadi promosi tak ada. Jadi pelanggan bila katalah Uh, pelanggan pergi dia tak tahu ni kedai jual apa mm -mm. kan uh, jadi ini jawapan dialah so saya nampak uh, murid saya faham dengan apa yang telah saya terangkan dan mereka boleh menjawab dengan cara baik uh, tajuk ini uh, wow tanya. baik cikgu tanya syabas kawan-kawan uh, saya semua dapat jawab dengan baik dan cikgu memandangkan kita dah sampai ke penghujung kelas kita cikgu sedikit rumusan daripada cikgu Eliza okey so untuk tajuk uh, peniagaaan dan keusahawanan eh bagi murid-murid SRT eh, tajuk ini agak penting juga eh dalam mm -hmm. silibus kita eh sebab SRT ini juga berhasrat eh subjek ini berhasrat melahirkan uh, usahawan Betul. kepada murid-murid bukan saja untuk lulus peperiksaan tetapi juga untuk mereka nanti ke depan habis SPM mereka boleh menjadi seorang usahawan yang berjaya dengan mengamalkan apa yang telah saya sampaikan tadi. iaitu ciri-ciri usahawan yang berjaya apa peranan mereka pada masyarakat dan pada negara dan bagaimana uh, mereka nak memasarkan produk mereka dengan lebih baik Okay, iaitu dengan mengamalkan dengan 4P jangan tinggal 4P ini supaya barang-barang uh, kita lebih uh, orang kata ...dapat dijual dengan orang kata... Lebih baiklah. Lebih baiklah. Eh, ha, kalau sambutan luar biasa. Yes. Ha, tambah kalau viral-viral lagi kan. Yeah. Ha. Okay, uh... Itu rumusan yang boleh saya buatlah. Okey. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Eliza... ...atas perkongsian ilmu pada hari ini. Uh, saya suka kata-kata Cikgu di mana Cikgu kata tadi... ...murid-murid uh, kena faham tajuk yang kita belajar pada hari ini... ...dalam sains rumah tangga kerana semua orang boleh jadi peniaga tetapi tak semua orang boleh jadi usahawan. Itu hakikatnya. Dan terima kasih cikgu nak jadi usahawan pun kena ada ilmu. Diharapkan ilmu ini memberi manfaat kepada anda semua terutama sekali kepada murid-murid yang mengambil mata pelajaran sains rumah tangga. Teruskan setia menonton sukses SPM 2022 untuk lebih banyak lagi ilmu. Kita berhenti di sini terlebih dahulu. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih banyak cikgu Eliza.